bukan aja hujan. I'm sure banyak lagi band yang boleh rosakkan. Aku tengok Ahmad tak ada macam lagi banyak problem je. Okay, so I gotta go. I gotta go. What do you do? Huh? You sabotage my concert. Aku dah tak nak main band ni. Tuan Ablah. Huh? Why? I am the best, you know. I was born to be a rock star. This is who I am. Ini tiket palsu ni. Saya rasa kita boleh tangkap dia orang ni. Sikit tak ingat. Benda tu boleh ingat benda pun. Satu benda pun tak ingat.